Salam geng, racun kali ini kita ada sebuah smartphone gaming terbaru daripada Asus yang mana inilah dia ROG Phone 9 FE Family baru untuk 9 series yang mana kali ini katanya kan version FE ini dia lebih murah versi budget sikit lah compare dengan model, model yang ROG pernah release lah before ni So untuk harga dia, spek dia, berbaloi tak beli kan, apa je features dia Jom kita mulakan racun sekarang kita akan mulakan dengan sesi unboxing dulu. Jom kita tengok apa isi kotak dia kan. Tapi kalau tengok kotak dia, ketebalan dia ni kalau compare dengan normal standard phone agak berbeza sikit lah. Agak tebal tau model ni. So kita tahulah kan maksud dia apa. Mungkin banyak aksesoris ada dekat dalam ni. Dekat bahagian harapan kotak ni korang boleh nampak lah ada logo dia. Dia buat dalam version dot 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 tu macam anime version dekat belakang body lepas tu ROG phone dia pakai phone macam ini, Dot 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 9 FE so FE ni saya tertanya apakah maksud dia adakah sama macam Samsung Fan Edition dekat sini ada folder sude lepas tu kat bawah ni macam ni korang nampak ada logo dia dekat situ Republic of Gamers. sini pun sama dekat belakang ni kita ada lah variant dia yang mana dekat sini kalau korang tengok kan 12GB RAM, 256GB. Untuk version yang ni, FE ni, rasanya datang dengan satu version dia, 12256GB yang mana harga pasaran, harga rasmi dia masuk pasaran kita, RM2,999. Compare dengan Nine Series yang lain, model yang paling murah, bukan Nine Series je tau. Sejak beberapa lama ni, kalau korang tengok kan, harga dia memang susah nak bawah RM3,000 tau. Biasanya akan atas RM3,000, RM3,400, RM3,500, RM3,700 kan. Last yang harga murah ni tak silap saya 2021 dulu Yang tu 299 Dan lepas tu memang harga dia mahal tau ROG ROG jarang kasih phone harga bawah 3000 Mostly atas 3000 lah untuk ROG Dan kali ni dia orang letak harga macam ni Tapi berbaloi ke beli Sebab apa? Saya perasan kan Untuk harga yang sama ni Korang dah pun boleh dapat ROG Phone 8 yang standard tau Tapi tak takpelah kita akan tengok Kita akan find out nanti macam mana Berbaloi kita nak korang beli yang FE ni So dekat sini kita akan buka sekarang. Saya akan buka dulu. Okey, once kita buka, first kali ada satu kotak dekat dalam ni macam biasa. ROG, tak tepi dulu. So dalam ni apakah isi dia? Tarik. Okey. Apa yang saya suka dengan ROG ni? SIM tool ejector dia memang unik sikitlah design dia kan. So dekat dalam ni kita akan dapat oh, apa tu? Ini manual book dia. Alright. Dan korang juga akan dapat casing dia casing ROG biasanya jenis hard case lah dia bukan jenis silikon lembut tu dan untuk model ni pun sama juga kita dapat transparent hard case dia tak cover tepi tau macam ni je kita akan cuba check nanti kalau kita pakai ROG Phone 9 biasa punya casing boleh tak masuk dekat FE ni next apa lagi dalam kotak so ini dia kita punya phone ROG Phone 9 FE Republic of Cameras so ni apa ni kat belakang Okey, tak apa Kita akan terus je buka Bismillah Alright Okey, so inilah dia ROG Phone 9 FE Kita letak tepi dulu lah Lepas ni baru kita sembang Kita habiskan dulu isi kotak dia apa je ada Dan dekat dalam kotak ni Kita boleh tengok lah Macam biasa je Korang akan dapat Adapter pengecasan 65W max dekat sini Dan juga terakhir ada Kabel pengecasan jenis braided c to c tau. Ini je yang ada dekat dalam kotak. Inilah dia ROG Phone 9 FE. Dari segi rekat ni kita boleh nampak lah masih kekal nampak minimal, nampak kemas kan. Sedap dipegang dekat bahagian kanan kiri ni jenis macam melengkung sikit. Dan kalau kita compare pula dengan version normal, version biasa naik dekat sini, korang boleh nampak lah. Dia punya modul kamera, dia punya macam belakang, material, ketebalan kan. Berat semua sama. Ketebalan dia dalam 8.9 mm, berat dalam 225 gram dekat sini. Kalau kita tengoklah memang nampak sama yang berbeza tu mungkin dekat bahagian belakang ni lah ada corak-corak sikit kalau nampak. Kalau yang Nike tu dia lebih clean, kalau yang Fit ini dia ada macam corak-corak sikit dekat situ. Selebihnya okey. Benda kecil sikit yang saya nampak berbeza dekat sini. Bahagian ROG tu dia tak macam ROG Nike biasa. Demo kepada ROG 8 punya design tau. Selebihnya sama sahajalah dan model ni juga ada support IP rating IP68 so tak ada masalah korang nak bawa phone ni kena hujan ke kan rendam-rendam sikit tak ada masalah dekat bahagian bawah kita akan cuba check it out so dekat sini ada lubang audio jack support stereo speaker ada sim card dan ada satu lubang tempat letak dia punya apa, port USB-C dekat sini ada mic lagi lepas tu ada line antena dekat bahagian sisi lain macam yang korang nampak kat sini ada dia punya trigger dual trigger Volume rocker pun sama, button pun sama sahaja. Dekat bahagian atas ni clean. Just ada dekat sini lubang mic dan antena. Lepas tu ada satu lagi port pengecasan USB-C ni. USB type C dekat bahagian bawah. So macam biasalah memang dia punya kelebihan untuk ROG ni ada dual port charging tau ok sekarang mungkin korang tertanya boleh tak kita pakai casing ROG Phone 9 biasa dekat FE ni kan kita akan cuba try kalau tengok diamond C dia punya size apa semua sama je so sepatutnya memang tak ada masalah untuk pakai so far kita pakai memang ngam je macam korang nampak lubang ok bawah ok semua ok tanpa sebarang isu so boleh je pakai cuma dekat bagian bawah ni je lah kalau yang model yang biasa tu dia ada something dia tutup dekat sini so bila pakai yang ni dia nampak macam ada lubang mungkin dia akan memerangkap habuk so benda tu tak best lah kan kita akan cuba buka dulu dia punya casing ni dan kita akan cuba pakai aero active cooler pula dekat sini boleh tak pakai sepatutnya tak ada masalah lah kan sebab modulator so kita akan cuba pakai sekarang ni ok so ngam tak ada masalah boleh masuk dan kita akan cuba onkan phone dulu so macam korang nampak boleh je pakai yang latest punya Aero Active Cooler dekat sini. Okey. So kalau korang dah pakai, korang dah ada yang version yang naik, bila korang beli naik ini, tak ada masalah. Boleh je pakai aksesoris yang sama. Beralih ke bahagian hadapan untuk display, saya boleh katakan memang sebiji macam ROG Phone 9 yang biasa tu, screen jenis rata. Lepas tu dia pakai LTPO AMOLED kan. Peak brightness 2500 nit, Gorilla Glass Victus 2. Dan dia punya refresh rate pun sama. Yang mana kalau masuk dekat dalam setting dekat sini. Kita pergi dekat bahagian display korang boleh tengok sendiri Max boleh pergi 185Hz Tapi untuk sistem hanyalah 165Hz 185Hz tu boleh pakai Bila korang enablekan dalam game jenis saja. So untuk spec screen Sebiji macam ROG Phone yang biasa Tak ada apa yang berubah Tapi kan Kalau kita pergi Dekat bahagian dia punya sistem Dan pergi dekat bahagian about phone Korang nampak dekat sini kalau kita compare kat dengan ROG Phone 9 biasa ataupun 9 Pro lah yang ada dekat tangan saya sekarang ni 9 Pro tapi sama je macam 9 biasa. Kita letak sebelah-sebelah macam ni korang boleh nampak perbezaan yang ketara ada dekat bahagian chipset. Model iPhone pakai 8 Gen 3. Model yang paling latest 9 ni dia pakai 8 Elite. Untuk perbezaan yang lain tu saya nampak ada dekat bahagian bateri 5500 dengan 5800 dan satu lagi ada dekat bahagian kamera punya sensor. Selebihnya apa yang saya boleh bagi tahu korang? ROG Phone F ini sebenarnya dia hanya rebrand ROG Phone 8 tau. Spek dia sebiji melainkan kecuali refresh rate dia lebih tinggi sikit. Antara keunikan ROG Phone series ni macam korang nampak lah dekat belakang ni. Dekat panel body tu ada animation yang bergerak-gerak dekat sini. Yang mana dekat dalam ni ada micro LED. 341 micro LED dekat dalam ni. Asus panggil kan benda ala ni anime vision tak silap saya. So, korang boleh tengok dekat dalam setting ada macam-macam yang korang boleh adjust, korang nak letak apa dan dia akan berinteraksi macam-macam cara lah dengan music, incoming call kan. Lepas tu notification, charging. Benda ni simple lah. Benda ni memang dah lama ada dekat ROG Phone. So korang kena pandai-pandailah tweak apa yang korang nak dekat sini. Beralih ke bahagian kamera untuk ROG Phone FE ni, macam korang tahulah spek dia sama je macam ROG Phone 8 which is main camera 50MP, ada 13MP triangle dan juga 5MP untuk macro. Perbezaan kalau compare dengan ROG Phone 9 yang biasa, ada dekat main sensor. Kalau ROG Phone 9 tu dia pakai sensor Sony Lithia 700, untuk model ni pakai Sony IMX890. Dan sekarang kita dah pun ada dekat dalam dia punya aplikasi kamera. Kita akan cuba explore sikit. Yang bestnya untuk ROG Phone ni kan. Eh, ROG Phone N series ni. Dia ada gimbal tu dekat dalam. So dia lebih stabil bila korang nak rakam video. Dekat dalam ni korang boleh tukar kepada ultra angle. Satu kali, dua kali. Kita akan cuba one shot. Actually saya agak suka tau dengan improvement camera start daripada ROG Phone 8 lagi dah semakin baik tau. Biasanya gaming phone ni macam korang tahulah lah camera dia tak berapa nak cun sangat. Diorang tak fokus sangat dekat camera. Tapi start daripada ROG Phone 8 ni memang diorang dah improve dan nampak lebih berkualiti, lebih pop up. Untuk rakaman video, Max boleh rakam 4K 60fps, 8K pun boleh 24fps, ada portrait video, timelapse, slow-mo dan dekat sini ada macam-macam features lagi lah yang korang boleh guna kita akan cuba explore pula features gaming dia macam mana ada penambahan ataupun masih sama je untuk aktifkan korang just swipe sahaja di bahagian atas kanan ataupun kiri dekat sini nanti akan keluar game genie lah so dekat sini ada macam-macam features dia ada refresh rate, real time info, network switch, macam-macam ada lepas tu yang saya perasan ada benda ni tak pasti baru je dah ada gyro boost tau tak katakan sikit? so dia akan tingkatkan lagi lah akurasi bila korang pakai gyro dan dekat bahagian belakang ni ada macam-macam ada air grabber, macro kan. Dan untuk air trigger saya dapat aktifkan dekat sini. Kita akan cuba try sikit lah. Macam biasa lah phone game ini banyak feature. So air trigger dia berfungsi dengan sangat baik dekat sini tanpa sebarang isu. Okay dan untuk speaker stereo yang best dekat ROG Phone ni memang sedap dan kuat tau. Satu front, satu dekat bahagian sisi. Saya akan naikkan paling tinggi. Kita akan cuba dengar sikit. Memang sangat-sangat kuat dan bila ada enemy lalu tu senang korang nak dengar step dia tau. Dengar tak? Alright. So far untuk bacaan FPS dia dekat situ 90 FPS ada enemy. Tak ada masalah. Memang okey je. Oh ada lagi enemy. sekejap eh. Kita bagi settle dulu. Oh, oh settle per setting so far tak ada masalah fps dia sangat-sangat stabil korang main sedap gila dekat sini untuk features tambahan model ni juga dah pun pakai wifi 7 ada juga NFC 5G audio jack dual port pengecasan, wireless charging dan juga IP rating IP68 yang mana untuk software dah pun rani Android 15 dengan software support tu boleh dapat dalam 2 tahun OS dan juga 5 tahun untuk dia punya security so apa pendapat korang adakah berbaloi untuk korang spend RM2,999 untuk beli ROG Phone 9 FE. Kalau korang dah ada ROG Phone 8, saya memang tak suggest korang pakai ROG Phone 9 FE ni. Beli terus yang model yang biasa, 9 ataupun 9 Pro. Tapi kalau korang baru nak beli dan korang terasa macam 9, 9 Pro sangat-sangat mahal, bolehlah try model ni kan, 9 FE ataupun go je dekat second hand cari ROG Phone 8. Macam mana? Apa komen korang? Adakah kita patut buat gaming test dekat model ni? Korang boleh komen juga. Kalau suka video ni, jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan juga subscribe. Jumpa lagi di Raja Rajun seterusnya. 还是两个。